balik laut tayo ulit. Kasama natin din si Bungi, kung tawagin dito, si alias Bungi. Ayaw mapakita. At yung iba kasama natin, andito. Ito yung dalawa, si Oliver at si Val. Tara, samahan nyo kami. Doon sa laut na lang ulit. Bye-bye. Shoutout muna kina John C. Official from Palawan. Shoutout din kang Pain Expert, One Life History. Shoutout kang Goldie Roger. Shoutout kang Boss Dali Mukulob. Shoutout Boss. Shoutout kang Dimitrio Dumalag. Kang shoutout din kang Agang Pudulino. Kaya salamat gang. Imweki Channel from Druiro Bohol, shout out. Efren Pilias from Riyadh, shout out boss. Rocky Baay from Carmen, shout out niyo tanan. Bigyan salamat sa suporta. Thank you. Isa na tayong mag-arya. Si Val yung naghulog. At si Oliver yung andon at si alias Bungi sa likod niya. Ngayon, kaigit na. Hey, Bobby dun eh. Lambo. Pog yapon. Bakan mungkod. Kini daog na ta. Daog na. Ngani tu kini na ber. Lambo. Ta laut lagi. Laut. Bakan. Lambo yapon. Igo jangan sebungi ron. Ari buta pun pun ada tubangan dia. War ambil pun. Lisut si zaman. Aku jadi kuat isi dah lagi. Kita ngayu. Oh, ini nampak. Nama apa gana? Di betar hari. Dah, agbung nak katugan dah banan Oliver ini kawan. Dilih nak. Kita cibung. Si babakan. Digo kita mo ini sud. Abi ko bag sniper ka. Pare tumse ko ispat ba. Toto ba? Labay naman. Daga na ni ubod. Kine kilawan. Gamay, gamay. Be, tanang sa ko ng lawan. Ah, murag ko anron de ini. Ketambak ba? Oh. Pog lips. Pog lips. Nah, ini kita tunggu tembak ngah pog lips. Lukso itu lukso gue mah. Oh, apa? Lembu. Adili di lembu senugan. Cus. Nasunu kuno. Labai non. Tapi semua tak senugu labai. Takut nare kayak si mambak sayang. Hah? Apa nak? Kelawan. Bebakan. Bisa bungut lagi bebakan enggak? Bebakan. Gue bungut nge.
kau. Si babakan. Oh, luksus jauh. Bahu. Bahu. Si bahu-bahu. Oh, semulang. Pesa? Bahu-bahu. Ih. Alik tu kubil ba. Kuno no dia. Bahu-bahu, si bahu-bahu. Dia sudah tu mombok. Pesa. Dah ko ni pesa. Ya bang gede ku nana. Jurun. Jurun. Surut anu nana kau pat lek sun. Tak ku nana. Apa mau bira dulu ngah harta. Tak ada di grup. Apa apa geli ku tu. Napa nge? Na itu na. Ligut sawah. Belihan nak, erun di basan kuan. Tua lagi. Lipat tiga pun kok. Tan awak ngi ba? Apa ta? Tani mau labau pun. Boleh nunggu ni? Nunggu gua terapun misalnya nak perihal itu tani humot. Pugul na. Teku mau guru? Teku ilau man. Oh, teku mana? Gemai, gemai mana? Gemai, kata teku mana? Gemai mana? Tengah berlimpia. Tengah berlimpia deh kah? Bukan ini luxur. Kebunan kay, sayang kayu. Kata teku atau? Gemai mana? Wah, betul minuman. Hah? Wah, jatuh kabut tu nggak? Enak dekat aku pun kuat yang bus. Ini ada sunut sunut leh. Kami tenau sunut bah. Tegak tegak yang itu kau. Tenggel masa usah naik mumpul sunut saya lau. Okay. Abu tunhan mamsa dah tu lah. Ya, hai guys. Nara maya maya. Napa ngi? Gemai Roman. Kelangkut ya pulangnya anak ada koa. Yang lain ni kah ini bertayan yang kena bazar. Sedak. Betul betul lembu. Sedak dombo ketapat. Lingin usah na, lingin usah. Kau gelihok. Bawal muka anak. Anja. Penipan. Di mana gana berotin muka? Nak we bawal dan berotin jape tu. Tapi jahan. Menang hit gitu kita cuba. Isos. Bila mana? Abot game alegria pengkub. Wan delo. Nang Nang kon ni tadi ndo ini bagan kon. Bilang. Oh, bilang berapa? Bahkan mau apa sih donasi lah
sampai hipan tuh dengan hipan. Muhammad hipan oh. Hipan kan. Duga pun tanggal bau kuan bah. Pengutun kita. Apa? Si lambu, dengan lambu yang depita dai. Dengan apa kok? Kau lambu orang terus lambu kesegaran. Kedelang lambu juga. Tapi ternyata tu kenia lagi halus kada tegak lagi. Nih sagul iho lepas duku. Palu palu. Tanah menahu kuan. Kau kamu? Kuan kamu? Sijak. Jauh net. Net. Sunut lagi. Gih jangan hok net. Bau sampah terko bang. Main deh. Gedikitan saja. Naik dekko ni kayak naik gemai man. Nama anak. Yes dah. Ayam. Rambu gemai. Si lambuk gamai. Kira tepuk nak bisa ni tek dos ni ti. Kenapa? Kenapa gua? Kena ususan ana untuk 150. Kek mai man? Tek dos ni dine ngan ni jang. 150 ni dos. Napa na? Napa? Napa na? Taas man. Lambuk apa? Awe. Taas. Ngan ni benar video ni pau pendek tu ni. Tasa jamun nak? Betul nak. Hawi kenal pun hawi. Budi pembuntagan ni kan? Mahurut kut-kut. Keron, keron. Dagan lah. Ada korpon. Ada hutan sibut deh. Sibut. Hai kerut kerut. Oh, terus kena bali bali lepas. Hai kerut. Hai masa buat yang lepas ni. Nah bali pasir ni cepuk sibut oh. Terus tak kau melihat kumpulan. Beli pun cepat sibut. Beli pun cepat sibut lagi. As mengguja mengani gue duga ika. Kebunan ya kebun. Masih kau masih kena tu gresiza. Beli pun sibut antara atau yang hatang ni. Kau nak? Beli satu ini sibut tu kayak gana apa ingin gue anak dan datang ini sibut. Ayo ayo. Mau lihat mesti sibut tanah. Oh bagi sibut nato lupoi. Lihat jenis sekian ni. Angang melihat ni mo. Tuk. Tas mana mu nak? Batu nggak parah kata si hit lu. Mai gemai dong. Abi kita udah kuah. Ah. Gemai orang ni pagi tunggu bau. Tadi kau natuk gitu tu je. Sunut dah sunut. Betul nak lau. Betul dia. Sentro. Ayo sunut tu. Ah, ada. Kilauan yo. Ah, kilauan kono. Ah, di kilau. Sedara ko. Oh, dak ko ge apo no. Terus ni ay ngana. Kau unjuk benda topak dek ko bah. Ha? Anu man? Kamu kau unjuk. Kau unjuk benda topak kuan, lumiyagan. Waru lumiyagan pun. Emang kubit. Ngan nak tu kubit melimagai pak dan leklang ren oban. Ngan ni regut bensih. Atui. Ngan lagi. Tak besar melimagai ngan nak kedogan. Kau melagi ane oh. Ilat mesti ja. Ngan nak kuan dili tu. Tengku lama tu simi pendekku lah. Kena simi pendekku. Betul pendekku jamu tu. Si itu pendekku. Oh napa oh? Bukja. Jauh lagi ni start up nak jual.
dugoan jamu yang sebut-sebut. Wei, wei katong buak-buak. Itu sama dugul kaya api nang kilauan oh. Sama dugul kaya bisa masih tahun ni mana gitu no. Kan sayang gua di putul pulang ni. Hai dok enggak putul. Bila rembuk patau. Au. Hai. Oh. Mapuan ke pengitas kuan ikan asa sunud betul sedana na mending kau garis dagam tanau teriling yang disaka bah. Sige juga dungu so bisa gue sedap sige dungu. Sige dungu ni ngunu tu ah. Duga ka bis ke wana nagubot. Siapa yang ngunu ada imu menang gigubot. Oh terapod aku. Oh. Kumpuma ba? Di mana mau kumkumon? Saya kamu tak kok? Oh. Usah nangge. Siapa yang sedang anak? Masa kaya isda mo lang lo? Yay! Parang lang mo, kaya hindi polis. Basta kaya isda. Oh, gaga. Karo-karo po lang. Muna, ikot sa liyaw ba? Ko, gamay kayo. Ano tarang awi ka to? Bumabakan pa to, ikot sa mo. Ah, sigot ko na. Gamay kayo na. Diyo nakaparatan yung dagat. Kau nak keparatan dagat. Nabi wani pungku ah. Hui. Gawas nanti tik kena ron. Oh, na lagi yun. Ay, luk buhi pagi apun. Yung yugnit to, diba itong duhawa niya yugnit. Di mana kebang lukus-lukus nak? Lemir berapa? Sampai naon? Sampai naon? Bukugon tau bukugon? Tetarun menutino. Itu kata bukugon. Kena mai bukugon lo kena naon? Ringi bita ini ya? Gilumus nak? Tunggu kena pusing gilumus nak? Hey Amos. Suluhar mana? Banta. Niko. Majer na sulu ni muna. Muna suku mai. E muna na god. Suku ek ku bakon. Sulu sulu ra god ni muna. Ra god. Gipi penangga, gipi penangga makas gino oh kay ikaw ra kitaga ana na. Wa uta. Kilawan. Penangga ka. Kilawan. Lawan ni melepuk bau-bau yang mutu-mutu bau-bau hitsa kuan kanang memuhai
dek gay mau muhai da pita. Lawan aja dah. Buat jamu kita. Cepat bungi kita. Ini bau belut. Sama nak dik belut lah. Hah? Kenji po. Maya rambut deh. Kalau masih bau pun degok. Main lembu. Si lambuk lambuk. Degana yang tapuk. Mahal perbedaan seman sih singa ni kedegok. Duh semoga ha. Mager Tuhan ya 150 itu. Dia mau 150 ron kayak mingau. Wan itu ni. Duh ni. Bini. Mudah kan ber? Lengan ini. Buah tu susunut je kena ber. Kok tu ban man? Dia nak mampak ni. Nat. Lembu. Tarung ni bah. Tarung bah. Mana kedeku nak kau ni ane? Napa kedeku? Ih ombak kui. Kare daku dia. Lembuk. Daku nak kubutan. Sos. Tuk-tuk man, kuhat lagi. Balir bersibut. Ngetanduk betul gemai mana tu? Sakrum. Wah, ligok kau dah mahu nak tengok kuak. Yo ni boleh. Kau dah mahu ketuk. Buk mudah tak? Gombok. Tapi ibu kan tu, ni lagi kenal tu. Gunungan tadi mau bawa gunung ka? Nih kenal sama ibu sa? Ibu luka belang re. Yo kayak imong kita buk birah ba. Doang nggak tu saya pikir sepatu ibu. Terbor tak bisa. Sile B saya sudah ana silambu silambu lembu ya pun dego lembu ah mahal mana sudah telugun. Bisa. Dah plan. Laut pagiling ni. Puno nak pom. Mayer ko. Si paun ni. Bisa kita tu nak pergi sendang kau tu kafe yang sedang milen tau. Pas pikas dia ai. Ke bunge. Kamu tu orang milen man.
Wah, kahuman. Ito ya, apa bahasa kayaknya? Bilang bunuh tak simut itu ya. Kau ni jah. Nanti kan? Hmm. Si udung-udung woy. Masuk ini kewan makubot. De Maria. Sunod na kay doon naman, saka na magbato. Sunod na doon. Upat ko mo kay. Ito nga, nalay, usap. Kay bato sa iyo. Kay lambo usap ko dahil ron. Ngani nang mabuy ano ba? Lubung lapok. Mag-o pa si Ronnie Uban. Udugay lang si Jama patay. Pantaan. Iha nga ni. Iha? Iha lagi. Dia mau balik. Makna hui. Ara. Bye bye. Sumbung tu jam maron. Iha to kita kag budget to. Napa jupak apin? Pakapinan pajun. Iha ge apun. Sunod no. Kayak mun kagahi brahun. Pagina. Iya. Mutabi ni mo mudagun. Ai, lek ro ro. Ngoranan, netato. Ngoranan netato. Napa ya? Di ketemu kau nana. Uli nila ha. Ini nak balik hari ha. Napa jod? Degana dia sila. Degani, sunut-sunut begini. Kepilah nak tega nak tegaan. Di lahir guna le begini dalam ni. Ngendung satu. Oh. Wih anak pod. Betul nak jod. Betul nak jod ni lingin kan. Bungi ani. Kamu belum buat kau nak. Sakan kan, kau pun ngi ha. Oh, ikan belum. Pas juga ber. Okay, tapos don sa tabi na lang uli. Uwi na kami. Okay, bali ito na lahat yung huli natin. Marami-rami rin. Thank you. Hanggang sa muli na rin. Bye-bye.